Aduh. Ah, komen sikit. Nah, hari ini kita try botol Kawasaki Victor. Tak kena ni kosong lah. Dua-dua nak tukar botol Go Strong pula sekarang ni. Tak tahu apa nak jadi kan. Apa guys? Jadi guys, konten yang baru. InsyaAllah. Lepas PKP kita on ride. Two stroke bangkit. Okay, okay. Cerah sikit. Cuba belanja sikit. Peluk-peluk. Jeff. Thank you.
juga kepada